Episod lepas, kita dah saksikan kemenangan yang berpihak kepada Cool Racing Team dan sirkuit kedua Match Racing Malaysia 2012 diteruskan. Dari Lumut Perak, kini kita berada di Pulau Indah, Selangor. Enam pasukan akan meneruskan perjuangan mereka dalam menempah tempat sebagai wakil Malaysia untuk Piala Monsun 2012. Pasukan Nurul Ain terpaksa menarik diri dari kejohanan ini atas sebab komitmen beliau dengan Majlis Sukan Negara. Namun, enam pasukan yang lain masih mempunyai tiga lagi peluang untuk meraih mata tertinggi. Kita saksikan bagaimana pasukan Hazwan Hazim menebus kekalahan mereka dengan Jeremy Koo pada sirkuit pertama. Kembali lagi bersama saya, Azura, yang kini berada di Marina Jabatan Laut, Pulau Indah, Klang, Selangor. Pastikan anda tidak ke mana-mana dan saksikan rangkuman aksi terkini sirkuit kedua Match Racing Malaysia 2012. Berikut adalah pasukan yang akan bertanding pada kali ini. Sebab tugas dan komitmen dengan pasukan tentera laut diraja Malaysia, tempat Nick Ashraf sebagai skipper Royal Navy Match Racing Team 3 terpaksa digantikan dengan seorang lagi pendatang baru, Hadi Busrah. Saya Muhammad Hadi bin Busrah, anggota TLDM, mewakili tim Royal Malaysian Navy Match Racing Team menggantikan Lieutenant Nick kerana beliau memberi komitmen kepada TLDM dan perlu menyelesaikan perkara-perkara yang lain. Untuk tim saya, saya mengendalikan hampir kru yang sama daripada Lieutenant Nick, iaitu Malaysia, Royal Malaysian Navy 3. So bagi saya tak ada masalah untuk saya kendalikan kru, cuma ini adalah kali pertama saya masuk Match Racing dan pendedahan awal bagi saya. Di Lumut Perak, Haris Fabila telah menjadi tumpuan ramai dengan prestasi yang cukup membanggakan. Tentu ramai yang ternanti-nanti untuk menyaksikan kehebatan Hadi Busra yang juga merupakan seorang pendatang baru untuk format match racing dalam sukan perahu layar. Jom kita saksikan aksi mereka dalam pusingan pertama round robin. Setelah menang dengan Rizal Mahadi, pasukan Hazwan Hazim bertemu dengan pasukan Hadi Busrah dan berjaya meraih satu lagi kemenangan. Ternyata, pengalaman Hazwan di gelanggang match racing menjadi satu kelebihan bagi pasukan Permai Hotel Match Racing Team. Pada perlawanan ketiga, kesungguhan Hazwan Hazim untuk mendahului pasukan Hadi Busrah di kawasan pre-start membolehkannya melepasi garisan permulaan di kedudukan yang selesa. Pasukan Hadi Busrah yang juga gagal untuk memintas pasukan lawannya itu sehinggalah ke garisan penamat dengan jarak 50 saat. Okay, race ni kita main basic je sebab kita pun baru bergabung dengan tim lain daripada Selangor. Saya dapat hikmat diorang untuk ajar saya side macam ni, mana bias tu. Itu pentinglah bagi saya. Setelah kalah dengan Jeremy dan Mashuri, pasukan Haris Fabilah menebus kekalahan mereka apabila bertemu dengan pasukan Setia West Marine. Melalui satu penalti yang dikenakan terhadap pasukan Rizal, Haris Fabilah merebut peluang tersebut untuk meninggalkan pasukan lawannya jauh di belakang dengan perbezaan masa sebanyak 2 minit 5 saat. Satunya saya lebih agresif lah tadi katanya. Push Rizal ke supaya dia OCS kan. Saya tak push jadi saya tinggal lah. Walau bagaimanapun, keputusan pusingan pertama round robin agak mengecewakan bagi Haris Fabilah apabila tewas di tangan Hadi yang juga merupakan pasukan dari Tentera Laut Diraja Malaysia. Saya puji saya punya kru sebab bagi komitmen yang penuh, so saya harap benda ini akan berlaku untuk meningkatkan prestasi saya untuk masa depan.
Seperti yang dijangkakan, Ku Racing Team mengungguli tempat pertama bagi pusingan pertama round robin dengan rekod tanpa kalah. Manakala Royal Navy Match Racing Team 1 yang diketuai oleh Mashuri Rahmat berjaya memintas kedudukan Hazwan Hazim dengan 4 kemenangan. Adakah Mashuri Rahmat mempunyai strategi yang cukup hebat untuk memberi kejutan di Pulau Indah ini? Sama-sama kita saksikan. Sementara itu, apa kata kita berkenalan dengan pasukan Setia West Marine? Mereka nak bawa saya naik bot. Wee! Okay, Kevin, Azra tengok kan, yeah. You dengan rakan-rakan dari Setia West Marine ni, yeah, semua macam ada beradik. Macam mana you pastikan hubungan itu, perhubungan itu sentiasa bagus? We do a lot of fun water recreational spots. Mm-hmm. Merapatkan lagi silaturahim. Yeah, that's right. Jadi biasanya kalau bila berjumpa di antara satu sama lain kan, berapa banyak dalam seminggu tu mungkin berapa kali melakukan aktiviti macam wakeboarding? Oh, wakeboarding we do it whenever kalau kita tak sempat pergi sailing. Yeah. So we'll probably just drop by at our place at Glamour Cove just for this wakeboarding water sport. Yeah. Wow. Tengok macam Rizal nak buat itulah. Yep. Dah Rizal, okey. Syoknya. Tapi yalah, macam sikit. Selain daripada aktiviti wakeboarding di Pulau Indah ni, apa lagi aktiviti yang boleh kita lakukan kat sini? Fishing. Yeah, we do a lot of fishing. Mm-hmm. Yeah. And we have a lot of friends with fishing boats that we can hop in, play together, and we just go out fishing around Port Klang. Jadi antara semua pasukan ni kan, betul dah daik dah. Siapa yang paling hebat bila main wakeboarding? Oh, of course, must be Tom. Tom is our sailing instructor and is our wakeboarding instructor. Wow. Yeah. Coach, jadi kalau Azura nak cuba, dia boleh ajar lah. Hey, no problem. Tak lah. Tapi Azura tak ada baju. Kalau turun macam ni boleh? Boleh kot. Azura tanya sebab ada kemungkinan Azura nak cuba. Kat laut, kan Azura tenggelam satu hal. Siapa nak postkan rancangan ni? Tak adalah, main-main je. Tom? Aspek keselamatan amat penting. Life jacket ataupun jaket keselamatan harus dipakai setiap masa untuk memastikan kita tidak lemas. Walaupun pandai berenang, tapi ini sangat penting. Okey, sekarang pakai kasut dan bot. Kita tengok. Hebat tak hebat, Azura? Okey, sudahkah anda bersedia? Up! Macam nak cuba buat wakeboarding, Azra cadangkan datang pergi jumpa Kevin, Rizal, Nikki semua. Best 3 percubaan. Who the man? Yeah. Sukan perahu layar ni memang seronok bagi mereka yang sukakan cabaran. Keadaan arus di Pulau Indah ini sememangnya hebat dan sukar diduga. Kadang-kadang di sebelah sini arus dia kuat, di sebelah sana tak kuat. Ia bertukar setiap saat mengikut keadaan angin sudah pastinya. Jadi apa kata kita saksikan bagaimana setiap peserta mengatasi cabaran ini melalui pusingan kedua round robin. Pusingan kedua round robin diteruskan dengan pasukan Jeremy Koo mendahului di tangga pertama, diikuti pasukan Mashuri di tangga kedua. Pasukan yang kurang bernasib baik pada pusingan yang pertama juga berpeluang untuk memperbaiki kesilapan mereka. Pusingan kedua ini bermula dengan pertembungan di antara kedua pasukan itu di mana Jeremy berjaya meraih kemenangan pembukaan. Lepas ini kita dapat tangkap kat Inward. Banyak kesilapan tentang taktikal lah, taktikal angin. Kata banyak atau penyelbaya kita. Sejurus selepas kemenangan itu, pasukan Jeremy bertemu dengan pasukan Haris Fabilah yang berjaya menewaskan pasukan juara itu di saat-saat akhir. Kekalahan itu membakar semangat Jeremy untuk memastikan kemenangan seterusnya berpihak kepada pasukannya dalam perlawanan dengan pasukan Hazwan Hazim. Akibat satu penalti yang dikenakan kepada pasukan Hazwan, Jeremy mara ke garisan penamat dengan satu lagi kemenangan. Tak apa, guys.
Pusingan kedua round robin berakhir dengan 9 kemenangan untuk pasukan Jeremy Koo, diikuti dengan Mashuri dengan 7 kemenangan. Sementara itu, Hazwan Hazim hanya berjaya meraih 6 kemenangan, manakala Haris berada tidak jauh di belakangnya dengan 4 kemenangan. Walaupun dengan 2 kemenangan, pasukan Setia West Marine masih tidak berpeluang untuk meneruskan perjuangan ke peringkat seterusnya. Begitu juga dengan pasukan Hadi Busrah yang hanya berjaya mencapai 2 kemenangan. Sebentar lagi kita akan menyaksikan pusingan separuh akhir di antara pasukan Hazwan Hazim, Jeremy Koo, Haris dan Mashuri Rahmat. Jadi pastikan anda tidak ke mana-mana. Bertemu dia sebab kami memang musuh di laut. I want to prove myself again, see I can win him the whole series. Hanya 6 pasukan yang bertanding dalam sekat kali kedua ini. Rias Heritage Sailing Team terpaksa menarik diri atas komitmen skipernya, Nurul Ain dengan Majlis Sukan Negara. Manakala tempat Nick Ashraf pula digantikan dengan skipper baru iaitu Hadi Busrah. Pada pendapat saya, sukan perahu layar adalah satu sukan yang berpotensi di negeri Selangor memandangkan Selangor sendiri mempunyai fasiliti yang banyak untuk para pelayar di mana ia berdekatan juga dengan Kuala Lumpur dan ia adalah satu kemudahan yang cukup berbaloi untuk pelayar-pelayar datang ke negeri Selangor ni. Tourism Selangor ya amat membantu beberapa badan lain juga selain daripada acara pada hari ini. Kami juga bekerjasama rapat dengan Royal Yacht Club Klang dan kami sentiasa membantu dan membuat perancangan bersama mereka untuk lebih menaikkan lagi taraf sukan perahu layar di negeri Selangor ini. Sekat kedua Match Racing Malaysia 2012 kali ini berada di Pulau Indah, Selangor. Bagi anda yang inginkan lebih informasi, anda boleh layari www.monsooncup.com.my ataupun hubungi kami melalui laman Facebook dan Twitter seperti yang tertera. Sebagai pihak penganjur, Royal Selangor Yacht Club perlu memastikan segala peralatan dan fasilitas yang disediakan selari dengan standard piawaian kejohanan match racing dunia. Jom kita bersama dengan orang kuat Royal Selangor Yacht Club. Siapa lagi kalau bukan Mr. Malcolm Elliott. The Yacht Club is very fortunate in having Jabatan Lau allow us to use the marina here at Pulau Indah. And we've overhauled our complete fleet, including new rigging and new sails just for this event. So I think we have probably one of the best fleets in Malaysia now. At the Yacht Club, we have sailing courses to encourage more people to come sailing. And in fact, two of the skippers here, including Jeremy Koo, started to sail at RSYC when they were 5 years old. And even with just 6 teams sailing, the competition's been very close, and very competitive and quite entertaining as well. We have club racing at the Yacht Club nearly every weekend with sports boats and keel boats, so people are welcome to come down. There's always skippers looking for crew. And of course, in November, we have the Rajamuda Selangor International Regatta, which attracts top teams like Neil Pride, Frank Pong, from all around the world to come. And anyone's welcome to join that as well. Nampak gayanya, keempat-empat pasukan yang berjaya melayakkan diri ke pusingan separuh akhir merupakan pasukan yang sama yang telah bersaing dalam pusingan separuh akhir pada sirkuit pertama di Lumut Perak. Adakah sirkuit kedua ini akan berakhir dengan keputusan yang sama? Sebagai pasukan yang berada di tangga teratas, Koo Racing Team diberi kelebihan untuk memilih pihak lawannya. Yang menariknya kan, Jeremy memilih Haris Fabilah, satu-satunya pasukan yang berjaya menewaskan Koo Racing Team di sepanjang sirkuit Match Racing 2012. Kenapa agaknya?
So I think why now I want to pick Haris is because of first, I think definitely for the first stage that he lose to me, he wanted to revenge and want to face it again. So maybe this is good test again, see whether we can beat each other once again. And I want to prove myself again, see I can win him the whole series. Saya jangkakan Jeremy pilih saya untuk bertemu dia sebab kami memang musuh di laut. Tak sangka lah pagi ni dia shift dia punya opponent. Jadi saya kena jumpa dengan Azwan Nazimah pagi ni. Azwan, sail high, sail fast. Jangan buat silly mistake. Control opponent. Untuk pusingan separuh akhir, pasukan Jeremy perlu menewaskan pasukan Haris Fabilah untuk terus mara ke pusingan akhir. Begitu juga dengan pasukan Hazwan Hazim yang berhadapan dengan pasukan Mashuri Rahmat. Perlumbaan pertama di antara Crew Racing Team dan Royal Malaysia Navy Match Racing Team 2 berjalan dengan lancar sehingga Jeremy mendahului pasukan Haris dengan delta 29 saat. Perlumbaan seterusnya sekali lagi menyaksikan kekalahan pasukan Haris yang terpaksa menerima dua penalti. Semasa Haris membuat pusingan di penanda bawah, perahu layarnya berlanggar dengan penanda itu dan gagal mengawal posisinya sehingga berlanggar dengan perahu layar Jeremy. Jeremy mara ke pusingan akhir setelah mencapai kemenangannya yang ketiga dengan delta 1 minit 51 saat. Dalam masa yang sama, kemenangan bersih 3-0 di antara pasukan Mashuri dan Hazwan adalah amat mengejutkan. Walaupun Mashuri terpaksa menebus penalti dalam perlawanannya yang kedua, beliau berjaya menguasai perlumbaan apabila angin yang kuat menolak perahu layar Permai Hotel Match Racing Team jauh dari laluan asal. Pusingan separuh akhir selesai dengan kemenangan pasukan Royal Malaysia Navy Match Racing Team 1 dan juga pasukan Jeremy Koo. Kabarnya, keadaan angin yang kuat di Pulau Indah ini adalah disebabkan oleh ribut taufan yang melanda Hong Kong baru-baru ini. Purata kelajuan angin adalah di antara 12 hingga 15 knot. Nampak rambut Azrael? Ha, dia terbang. Nampak pokok kat belakang tu? Ha, disebabkan itulah sirkuit kedua Match Racing Malaysia 2012 berjalan dengan lebih lancar jika dibandingkan dengan sirkuit pertama di Lumut Perak. Okeylah, sebentar lagi acara ataupun pusingan final di antara pasukan Jeremy dan Mashuri akan berlangsung. Jadi pastikan anda tidak ke mana-mana. Okey? Dia punya sportmanship apa semua memang bagus. The wind is start to pick up stronger and stronger. Pusingan separuh akhir, Jeremy Koo memilih Haris Fabilah sebagai pasukan lawan. Ini bermakna pasukan Mashuri terpaksa bersaing dengan pasukan Hazwan Hazim pada pusingan tersebut dan kemenangan berpihak kepada pasukan Mashuri dan Jeremy Koo. Sebentar tadi kita baru saja menyaksikan kemunculan pasukan Mashuri yang berjaya menewaskan Hazwan Hazim di peringkat separuh akhir. Tentu ramai yang dah jangka pasukan Mashuri akan bertemu dengan pasukan Jeremy di gelanggang akhir sirkuit kedua MMRC ini. Jadi jom kita tanyakan pendapat ataupun komen daripada pasukan lain mengenai hal ini. Mashuri sebelum ni dengan tim kita orang kita ada buat preparation yang baguslah kan kat Lumut. Sebelum kita datang sini kita 3 kali seminggu kita dah buat training, setiap minggu kita buat training. So bila kita selalu training momentum tu dah ada. So sampai kat sini saya tengok dia macam
crew work dia semua, dia punya sportmanship apa semua memang bagus. Definitely a surprise lah, because the wind is start to pick up stronger and stronger, and I know there's a big advantage on Mysuri, because when Hazwan got two teammates that is not on with him, so Hazwan will be slightly weaker on the wind performance. And for Mysuri, they've been training very hard on the past 1 month after the first stage, and when I see them sail around the course, they're really doing very very well. Untuk pusingan akhir, juara akan ditentukan melalui first to three wins. Ini bermakna pasukan yang memperoleh 3 kemenangan pada pusingan ini akan dinobatkan sebagai juara sirkuit kedua MMRC. Jeremy Koo memang satu nama yang hebat, terutama sekali untuk format perlumbaan match racing. Pengalaman Mysuri selama 6 tahun dalam arena perahu layar juga menjadikannya skipper yang disegani. Anda tahu tak, ini merupakan kali ketujuh Mysuri menyertai match racing Malaysia. Pada tahun 2006 dan 2007, Mysuri tewas di tangan Tiffany Koo pada peringkat akhir. Pada tahun ini, setelah 4 tahun, ya, adakah Mysuri kembali dengan semangat dan strategi baru? Jom kita saksikan aksi Mysuri menentang Jeremy Koo di peringkat akhir. Pusingan akhir di antara pasukan Mysuri dan Jeremy Koo bermula dengan satu pelanggaran di kawasan pre-start. Disebabkan keadaan angin dan arus yang sukar dijangka, Mysuri hilang kawalan dan melanggar kapal layar di pihak lawannya, lalu dikenakan satu penalti. Walaupun Mysuri berjaya mendahului perlumbaan, pasukannya tewas kerana gagal untuk menyelesaikan penalti yang dikenakan. Ini memberi peluang baik kepada Jeremy untuk meraih 2 lagi kemenangan. Pada perlumbaan kedua, Jeremy berjaya mengekalkan kedudukannya di hadapan pasukan Mysuri dan kemenangan diperoleh dengan jarak masa ataupun delta 24 saat. Perlumbaan diteruskan dengan kemenangan berpihak kepada pasukan Mysuri yang berjaya mengawal posisi perahu layarnya di kawasan pre-start. Pasukan Jeremy pula terpaksa menerima kekalahan walaupun dengan perbezaan masa yang sangat kecil, iaitu 6 saat. Walaupun tersentak dengan kebangkitan Mysuri, Jeremy sedar dia hanya perlu satu lagi kemenangan bagi mengekalkan kejuaraannya. Perlumbaan seterusnya bermula dengan pasukan Jeremy menguasai kedudukan selesa apabila berjaya mendahului pasukan Mysuri dari kawasan pre-start sehingga melepasi garisan pemula. Namun, dengan strategi kawalan layar yang teratur, pasukan Mysuri berjaya memintas Jeremy semasa menuju ke penanda atas. Tetapi, pengalaman menjadi kunci buat Jeremy apabila berjaya memintas semula pasukan Mysuri dan terus menuju ke garisan penamat dengan delta 17 saat. Kemenangan Jeremy yang ketiga itu sekaligus menobatkan Jeremy dan pasukannya, Koo Racing Team, sebagai juara sirkuit Match Racing Malaysia 2012. Hasil pungutan mata bagi dua sirkuit pertama menyamakan kedudukan Setia West Marine dan Royal Malaysian Navy Match Racing 3. Sirkuit kali ini juga menyaksikan pasukan Mysuri memintas pasukan Hazwan Hazim dengan jarak 3 mata dari pungutan mata keseluruhan untuk menduduki tangga kedua di belakang juara 2 kali, Jeremy Koo. Nampaknya saingan semakin hebat di antara kesemua pasukan dalam sirkuit Match Racing Malaysia pada tahun ini. Kesemua peserta menunjukkan potensi yang sangat sukar diduga. Siapakah yang bakal mewakili negara ke Monsoon Cup nanti? Kalau nak tahu, kenalah tunggu ya. Tapi yang penting, kita nak ucapkan tahniah kepada kedua-dua finalis yang berjaya memberikan saingan hebat dalam pusingan akhir tadi. Jom kita dengarkan komen mereka sejurus perlumbaan tamat. When we meet up in the final, I'll see. The only thing I need to do is just have to stay in front and control him. If let's say I did a single mistake, that's it. He will just right in front of me. So that is what happened on the third match. That I think I overturned. And because when it come to final, anything can change, and the whole team, the team spirit also will be slightly different. So after that, the fourth race, I pour a lot of cold water in my head and try to overcome it, and it's really helped. And I just managed to secure the final one.
Actually, pada crew works, pada crew punya kerja-kerja crew, pada saya punya tactical, saya masih orang kata saya sampai pada par dia lah. Cuma orang kata luck tak menyertai kami lah. Sebab orang kata memang dah leading kan, tak boleh nak buat apa. Dia dapat masa kita tengah betul-betul downwind. Itu dia sedikit sebanyak apa yang berlaku pada sirkuit kedua Match Racing Malaysia 2012. Sekiranya anda ingin mengetahuinya dengan lebih lanjut, anda boleh pergi ke www.monsooncup.com.my. Ataupun sekiranya anda ada komen ataupun ada sebarang soalan, anda boleh pergi ke laman Facebook ataupun Twitter. Itu sahaja dari kami. Yang penting kami nak ucapkan tahniah kepada Cool Racing Team yang telah berjaya memenangi sirkuit kedua Match Racing Malaysia 2012. Kepada pasukan lain, jangan putus asa, jangan gelisah, jangan risau. Kita akan jumpa lagi pada sirkuit yang seterusnya yang akan berlangsung pada 28 hingga 30 September. Kat mana? Tanjung Leman, Mersing, Johor. Kita jumpa di sana ya. Bye.